Yang mana minat main ultralight tu, ini reel ni untuk korang lah ni. Assalamualaikum semua, welcome back to my channel. Okay, backing Athena 3. Design dia memang sangat lawa lah. Campuran warna hitam dan juga warna hijau, didatangi dengan carbon body. Bukan setakat body je, rotor dia pun menggunakan carbon. Ringan weh. Reel ni didatangi dengan screw in handle, menjadikan reel ni kayuhan yang smooth dan lancar, senang nak tukar kiri dan kanan. Dihadiri dengan 5+1 stainless steel ball bearing, gear ratio 5.4:1, max drag mencapai 5 kilo. Untuk berat reel ni hanya 140 gram dan ini adalah bunyi dragnya. Untuk pengetahuan, reel ni adalah reel yang terbaru keluaran Backing 2024. Jadi kalau berminat boleh dapatkan di bag di bawah. Terima kasih.